Kadang-kadang korang pernah tak rasa macam susah nak move on daripada relationship ke, daripada projek yang korang buat ke, daripada business ke, korang rasa susah nak move on. I rasa most of us memang pernah rasa macam tu, dan I nak kongsikan satu teori ekonomi yang bernama sunk cost yang I rasa memang ada kaitan kenapa kita susah nak move on. Sunk cost ni actually teori ekonomi, tapi I rasa dia boleh diguna pakai dalam teori relationship ataupun teori psikologi yang menerangkan kenapa kita susah nak move on. So sunk cost dari segi definisi ekonomi adalah kos yang telah dibelanja dan memang tak boleh dapat balik. Definisi ni memang senang, tapi kenapa teori sunk cost ni penting? Sebab I rasa banyak gila orang yang buat macam ni, termasuk saya sendiri pun pernah buat. Tapi kita kena sedar bila kita susah nak move on sebab dengan sunk cost, dan kita kena sedar supaya kita senang untuk move on. So kalau kita ambil contoh yang paling senang dari segi ekonomi, sunk cost ni, contohlah korang pergi wayang, korang bayar tiket RM20 kan. So bila korang masuk, korang tengok wayang, dalam 10 minit korang confirm cerita tu sampah. Cerita tu memang akan bosan sampai habis. Korang tunggu 20 minit, memang confirm cerita ni akan bosan sampai habis lah. Tapi korang tak balik kan. I rasa memang 99% of us bila kita dalam situasi ni, kita memang tak akan bangun dan balik. Sebab apa? Sebab bagi kita dah spend RM20. So bila kita dah spend RM20, kita tak nak balik sebab kita rasa rugi. Dan kenapa teori sunk cost ni penting? Sebab teori sunk cost menyatakan kalau you decide untuk balik dan kalau you decide untuk stay, RM20 tu memang dah hilang. RM20 tu memang you tak boleh dapat balik. So pasal sunk cost ni memang ada eksperimen pernah dibuat. So dalam tahun 1985, dua ahli psikologis, Hal Arch dan Catherine Bloomer, ada buat eksperimen. So eksperimen ni dia kaji tentang orang yang beli tiket melancong, tapi sebab location dalam eksperimen ni susah nak relate dengan rakyat Malaysia, so I tukar sikit lah. So dalam eksperimen asal, tempat yang dikaji adalah Wisconsin dan Michigan. So I akan tukar sikit dengan Hong Kong dengan Bangkok. So eksperimen ni macam ni. Contohlah you pergi Mata Fair kan. So bila you pergi Mata Fair, you perasan ada promotion. Promotion flight ticket to Hong Kong RM400 pergi balik. You sebenarnya tak suka sangat pun Hong Kong. Maybe the kind of place yang you suka pergi bukannya Hong Kong, tapi sebab ada promotion you beli. So 2 minggu lepas tu, you tiba-tiba rasa nak pergi Bangkok pula. Ada satu website jual tiket to Bangkok, harga dia RM200 saja. So you pun beli RM200 tu. Dan kenapa you beli tiket to Bangkok ni? Sebab you memang suka Thailand, you memang suka makanan dekat Thailand, you suka pergi Bangkok. You beli tiket Bangkok ni bukan sebab murah, tapi sebab you memang nak pergi Thailand. Hong Kong you tak nak pergi sangat, tapi you beli sebab tiket murah, which is RM400. Dan Bangkok you memang nak pergi, so you beli tiket RM200. So teori sunk cost ni macam ni. So dalam eksperimen ni, tiba-tiba you baru perasan tarikh yang you pergi Bangkok dengan Hong Kong adalah tarikh yang sama. Maksudnya you tersilap beli tiket yang tarikh sama dan you tak boleh refund. Contoh, so you kena ingat balik, you suka Bangkok ke you suka Hong Kong? So dalam eksperimen ni, you suka Bangkok, tapi tiket Hong Kong lebih mahal. So dalam teori sunk cost ni, you decide untuk pergi Hong Kong walaupun you tak suka Hong Kong sebab tiket tu lagi mahal. So bagi you, you tak nak hilang RM400. So kenapa benda ni dipanggil sunk cost? Sebab RM400 tu dan RM200 tu, RM600 tu memang dah hilang. So you tak boleh dapat balik. Kalau you pergi Bangkok, you still hilang RM600. Dan kalau you pergi Hong Kong, you still hilang RM600. So you bukannya hilang kurang kalau you pergi Hong Kong. So kalau you fikir I dah spend RM400 untuk tiket ke Hong Kong, walaupun you tak suka Hong Kong, you akan rasa nak pergi. So itulah teori sunk cost. Sebab secara rasionalnya, kalau you suka Bangkok, you akan pergi Bangkok lah. Sebab kalau you pergi Hong Kong, bukannya you dapat balik pun RM400 tu. RM400 tu dah hilang. RM400 tu dah sunk. The cost is sunk. So that's why it's called sunk cost. So kalau kita nak pakai teori ni dalam relationship ataupun dalam projek yang kita buat, let's say lah kita dalam relationship, kita dah relationship 3 tahun dengan someone, dan kita tahu relationship tu tak okay, kita tak happy, asyik gaduh, so macam-macam jadi. So kita memang objectively tahu relationship tu tak okay. Tapi kenapa kita stay? Sebab bagi kita, oh kita dah spend 3 tahun dengan orang ni, so kita tak nak rasa rugi. Tapi sunk cost menyatakan you memang dah rugi pun. Kenapa benda ni penting? Sebab jangan kita sambung something yang kita tahu tak okey sebab kita dah invest tenaga, masa dalam relationship tersebut. Dan benda ni bukan setakat relationship, dalam bisnes pun sama. Let's say kita buat bisnes, dalam 2 tahun kita tahu bisnes tu dah tak okey. Kita tahu yang kita buat macam-macam pun bisnes tu still akan tak okey, tapi kita sambung juga. Sebab apa? Sebab kita dah invest duit, kita dah invest masa. Tapi sebenarnya benda tu sunk cost. Benda tu memang dah hilang dan you tak akan dapat balik. So pengajaran dari teori sunk cost ni bukannya I nak cakap, oh every time you buat something and then you ada kesusahan, give up. In fact,
video yang lepas pun I cakap pasal jangan give up kan. So bukannya I nak cakap every time you ada kesusahan, you terus give up dan quit. Bukan. Tapi lebih kepada kalau you tahu something adalah sunk cost, jangan biarkan sunk cost tu jadi faktor untuk you buat keputusan. So kalau you tahu bisnes tu tak akan okay, you kena stop. Dan jangan fikir pasal sebab I dah spend 5 tahun, 10 tahun buat bisnes tu. Same goes to relationship. Kalau you tahu relationship tu memang tak boleh fix, tak perlu continue sebab you rasa dah spend 2-3 tahun dalam relationship tu. Sebab itu adalah sunk cost. Let's say lah kalau kita break up dan bukan kita yang nak break up tu, dan kita rasa macam susah nak move on. Dan kita rasa susah nak move on sebab kita dah spend time, kita dah spend energy, dah spend berapa tahun dah dalam relationship tu dan kita rasa rugi. Tapi kita kena ingat teori sunk cost yang kita memang dah rugi, dan walaupun kita continue, kita pun dah memang rugi. Maybe kita rasa kalau kita continue, keadaan akan jadi makin okey. Tapi kita dah tahu memang tak akan okey. So kita perlu move on daripada situation tu. Kita tak boleh jadikan sunk cost sebagai satu faktor dalam kita membuat keputusan.